Sebenarnya terdapat banyak bacaan indah yang ada dalam Al-Quran. Tetapi pada hari ini saya akan cuba highlightkan pada kalimah ini sahaja. Ha, tapi sebelum tu, teruskan menonton video ini sampai habis dan jangan lupa untuk like dan share. Ibdal ialah menukarkan hamzah kepada huruf mad. Sebagai contoh dalam Al-Quran pada surah Al-Qaf ayat yang ke-4. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ituni bi kitabim min qabli hadza. Ha, nampak tak pada ayat ni? Cuba kita sama-sama fokuskan pada kalimah itu ni. Pada kalimah ini, cara bacaan yang sebenar ialah kita tukarkan huruf hamzah itu kepada huruf ya mad. Tapi sebenarnya nak lagi senang faham kan? Kalau rumah hamzah itu berbentuk huruf ya, kita tukarkan huruf hamzah kedua itu kepada huruf ya. Kemudian hamzah wasal tu pula kita bariskanlah dengan baris bawah. Antara kesalahan yang sering dilakukan ketika membaca pada ayat ini ialah tidak menukarkan ataupun mengibdalkan huruf hamzah itu kepada huruf ya mad. Sebagai contoh, ituni, ituni. Antara kesalahan lain yang sering kali dilakukan oleh orang ramai ketika membaca pada kalimah ini ialah terus membariskan hamzah wasal itu dengan kaedah melihat huruf yang ketiga. Sebagai contoh, uktuni, uktuni. Akhir kalam, marilah kita sama-sama memastikan bahawa ketika membaca ibdal, kita menggunakan kaedah ataupun teknik yang betul. Selingan, boleh hubungi kami untuk kelas mengaji VIP dan eksklusif.